So hari ni Ira nak share dengan hangpa resepi donut red velvet by Ira Azira. Siapa yang kat rumah yang tak mampu nak beli, hangpa you boleh buat sendiri. Dan yang mana nak buat jual, boleh try resepi ni. Jom kita buat. So mula-mula hangpa ambil segelas ayam macam ni. Ayam ni jangan terlalu panas, jangan terlalu sejuk. So orang panggil suam-suam kuku. Masukkan ke dalam bekas yang agak besar. Okay, kita masukkan 3 sudu gula besar. 1, 2, 3. Kan muripan 3 sudu besar. Lebih tak apa, kurang jangan. So hangpa kena kacau macam buat serbuk teh tarik tu. Okey, Ira pakai 1 kilo tepung. Tak kisahlah tepung brand apa. Ikut suka hati hangpa. Sikit garam. Kita masukkan 3 camcah besar margarin ke pelantar apa. 3 camcah susu. Ni ambil 1 sudu besar. And lebih sedikit cun. Okay, so sekarang ni kita kacau dulu. Nak pakai sarung tangan pakai, tak mau pakai sarung tangan pakai tangan, tak mau pakai tangan pakai kaki. Okay, tu dia. Muripan kita dah naik kembang. Macam ni mana jadilah. So, hangpa tuang saja muripan dalam tempat adunan hangpa tadi. Okay, kita sebatikan adunan tadi. Muripan rabu ayam sikit demi sikit. Okay, sebab apa? Sebab dia jangan terlalu lembut sangat. Sebab kita tengok macam tak ada ayam. Tapi sekejap lagi, bila dia sebati, dia berayam. So, sampai dia jadi macam ni, kita dah tak boleh dah nak uli sebelah tangan. So, kita kena uli dua belah tangan. Ingat satu nasihat Ira yang Tok Ira bagi dari dulu sampai sekarang. Lagi lama hangpa uli, lagi gebuk donut hangpa. Hangpa pegang ayat tu sampai hangpa mati. InsyaAllah donut hangpa akan lembut dan gebuk. Alright, kita uli sampai dia tak melekat kat tangan. Dan sampai dia tak ada warna putih kat sini. Okay, dah siap dah donut kita, nampak dah. Dah elok macam ni, kita tunggu sampai dia naik kembang. Ingat, dah siap donut kita. So, bila dia kembang dia jadi macam ni. Cuba buka plastik wrap dia tadi. Dan apa yang kita buat seterusnya? Kita kena tumbuk. Jangan bagi ada angin dekat dalam donat kita. Sebab nanti donat kosong, dalam dia isi kosong. Kalau donat macam ni, dia padat, dia padu. Rupa akan rasa macam kek. Dia tebal. Dia memang padat, dia memang padu, dia memang tebal. So, bila kita angkat macam ni, kalau hangpa rasa, satu tip. Kalau hangpa rasa bawah ni macam basah, ambil lebih kurang segenggam, tepung dan ukur macam ni. Lepas tu, hangpa bila dah macam ni, nak bagi dia gebu senang saja. Uli balik. Sekali lagi uli. Tadi kita dah uli dah kan? Dah penat dah. Sekarang kita kena uli sekali lagi. Untuk bagi sebatikan tepung tu. Yang tu lah cara orang tua-tua ajak. Ni resepi tu aku ajak. Orang tua-tua. Orang tua-tua kata uli balik tu uli lah. Jangan duduk tegak. Alright, so hangpa tengok tu. Hangpa tunggu sampai dia kembang. Betul-betul kembang. Lepas tu mai ikut Ira hangpa goreng. Goreng ni minyak kena macam goreng minyak ayam oh. Sebab apa? Kalau terlalu pelan, dia akan, orang panggil, dia akan makan minyak. Tapi kalau terlalu deras sangat pun, dia akan hangit. So, hangpa kena letak saja. Lepas tu, tunggu sat 5 minit, hangpa kalih. Janganlah tunggu 5 minit, hangpa agak-agak macam berbau dia tu, hangpa boleh kalih. So, ni cara dia. Alright. Selamat mencuba. PM, PM.